Okey, hari ni Mama dengan Faiz Subri lagi sekali. Kali ni bukan kami nak selain free kit. Okey, Mama nak buat surprise, biar Faiz sendiri yang bagi tahu kami nak buat apa hari ni. Okey, hari ni kita buat teknik ambil sepakan percuma. Dan saya akan ajak Mama hari ni. Nampak dah. Tahun depan kami dorang pergi sana lah. Sekarang inilah masanya. Faiz, tolong tunjuk kat Mama macam mana nak tendang lagu tu. Jangan. Tolong. Okey. Okey. Ini. Ini. Okey. Tapi gun ni kena kuatlah. Oh, anchor ni kena kuat. Alright. Okey. Habis tu. Dia nak gap dia tu. Gap daripada bola nak berapa langkah? Oh, ikut sesa. Okey, right. Okey. Okey, okey. TV tak lancang lah. Nampak macam senang kan? Set, Mama nak tanya tipu dulu. Macam nak tipu? Okey dah, cuma dia punya bukan bola dulu yang kita nak ambil. Tube? Tube bola. Dia betul-betul tu kena tenang kat mana? Okey, kena tube. Okey, ni eh. Okey. Okay. Oh, so tube dia tu kena ada kat bawah, ha? Tempat dia jadi tenang. Oh, so bila tenang kat tube, kenapa yang tenang kat tube? Nampak betul. Tenang kat tube. Okey. Mama try, ya? Okay. Yang Faiz kata yang tube tu, yang ni lah. Nampak yang orang duduk cucuk yang nak pump tu kan? Ni petua dia. Orang tua-tua kata kalau nak go, tendang. Tendang kat sini lah. Okey, Faiz. Dah! Nampak! Tak mungkin gua. Sekarang, Mama nak tunjuk kepakaran Mama. Bagi bola kena tiang. Kita tengok siapa yang kena. Kau fokus betul-betul kat tiang tu. Kau boleh kena. Yeah! Okay, tadi kan dah try dah habis dah. Faiz pun dah ajak Mama macam mana nak try pick it tu. Memang susahlah nak buat. Memang patut pula dia masuk Puskas kan. Top 3 pula. Okey Faiz. Macam mana perasaan hang lah ni? Okey, pertama kali saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada penyokong-penyokong yang telah mengundi untuk berada dalam top 3. Dan saya harap semua penyokong dan seluruh rakyat Malaysia terus mengundi untuk saya untuk top 3 ni. Terima kasih banyak-banyak. So, undian hampa akan menaikkan nama Malaysia dan juga pemain kebangsaan kita. So, jangan letak undi. Masuk fifapuskasaward.com, betul tak? Nampak tak situ? Okay? Bye-bye. Jumpa lagi.